lah pilih dia ni. Dia nak eh, muka uduk gini ni. Kalau aku tak comel macam orang lain. Apa eh, uduk gini. Aku tak boleh comel sepuluh dia. Sasa, sorry lah mbak. Eh, mbak apa sedih ni? Dah, udah sangat kau say ni. Say. Bola kecik pasal ni nyo. Sasa kena kuat semangat. Lala yakin satu hari nanti Sasa boleh comel. Bola duduk saya sedih gini nyo. Lala ke tolong. Lala ke bantu Sasa deh. Kadang-kadang deki tau dok tengok Lala comel gitu mo. Kadang-kadang tak layak rasanya nak sayang Lala. Eh, bola bola kita dok kecek pasal ninyo. Deh. Lala ke tolong Sasa. Bola bola dok saya sedihnya. Jom. Ai. Kau apa pulak ni? Siapa pulak ni? Tinggal kat aku ni. Mesti Lala ni. Tinggal kat aku. Sai, nanti saya pakai kolagen ni dah. InsyaAllah dengan produk ni, kulit saya akan lebih okey, lebih cantik. Yang penting, saya jangan sedih. Dan kuatkan semangat dah. Okey. Lala nanti tinggal dah, Sai. Fani tak ada dah orang nak bagi semangat kau, Sai. Nak buang ya, Sai. Allah, Sai. Bila lagi kejap je lah. Bukan lama pun. Allah, dia Lala duduk sana. Kita kontak macam biasa je lah. Boleh je eh. Tapi sebelum Lala lagi, saya nak ayat benda boleh? Ayat apa? Sebenarnya, Sai ni ada suka ke seorang lelaki ni. Tapi saya malu lah. Yalah, Sai ke wudu. Dia tengok dari jauh je lah. Allah. Sai, Sai. Eh, pah ni saya comel doh. Hah, saya nak suka siapa? Saya suka lah siapa pun. Walau lah, kudu gitu. Pah ni boleh eh. Okey lah lah. Lala jaga diri mulut deh. Lepas tu, terima kasih deh sebab bagi kolagen tu. Kolagen? Kolagen ke apa? Jom lah, panah lah, panah punggung. Aduh, marilah. Jom, jom. Aduh. Ada pulak dah. Lala lah ni. Oh, lah sweet deh. Hei, nak pergi bersih pun dah lagi. Sai, saya janganlah sedih deh. Kuatkan semangat. Sai, mungkin saya rasa tak ada siapa dah nak kau Sai. Nak layak Sai. Tapi sebenarnya ada lagi yang suka kau Sai. Yang nak Sai dengan Sai. Jaga diri deh. Jangan lupa kolagen tu. देखा तो ये जाना सनम प्यार होता है दीवाना सनम तुझे देखा तो ये जाना सनम प्यार होता है दीवाना सनम अब यहां से कहां जाएं हम तेरी बाहों में मर जाएं हम तुझे देखा तो ये जाना सनम प्यार होता है दीवाना सनम अब यहां से कहां जाएं हम
Lala semua mau buat ngaji gitu. Lala, saya rindu tahu kau Lala. Lama tak jumpa. Saya pun rindu juga, Kosai. Saya tak teratuguh kau jatuh second-nya dulu tu. Oloh, oloh ni ke comel dah. Kau ramah gawai dah ni. Duduklah. Lagi pun lama dah tak jumpa dia. Biarlah. Loh ni saya comel dah. Sebab Lala juga. Terima kasih dah Lala. Sebab Lala. Jom lah. Jom lagi. Jom. Bola tak sesedihnya. Syukur tengok saya bahagia dalam ni. Walaupun Mi tak ada dekat dengan saya, tapi Mi bahagia dah boleh mencintai saya dari jauh.